Okey, murid-murid, harap kamu telah melihat video rakaman yang telah Teacher Syam hantar. Sekarang, tiba waktu untuk tugasan hari ini. Tugasan hari ini dari buku Pendidikan Moral. Buka muka surat 29 dari topik keberanian, 30 dan 31. Tugasan 1, ingat kepada situasi Nora yang berani. Ingat balik, baca dan warnakan gambar dengan kemas. Tugasan kedua. Tandakan tik pada sikap berani. Berani means brave. Tandakan pangkah pada sikap yang sebaliknya, scared. Okay? So now you compare, bandingkan. Siapa mahu baca pantun? Nampak budak lelaki ni angkat tangan? So he is brave. Dia budak yang berani. Tick. Yang ini cikgu tanya soalan siapa? Siapa mahu baca pantun? Semua takut. So takut bermaksud berani atau tidak? Tidak. Okay, so takut, pangkah. Ini, bila orang membuli kita, membuli means people come and tell, awak ini pendek, awak ini cacat, like that, you scared, you run away. Baik tak? Tak, pangkah. Jangan bully adik saya. Berani pergi tanya balik. Berani untuk membantu keluarga. Bagus. Tik. Cikgu tanya hendak menyanyi lagu. Mari ke depan kita nyanyi. Kamu takut. Pangkah. Berani datang hadapan menyanyi. Tik. Berani macam Nora. Nora yang berani datang ke hadapan. Tik. You are brave like Nora. You come in front and sing a song. Tick. Okay. Tugasan ketiga, padankan dengan betul. Baca ayat. Saya bantu adik yang takut. Means you help your scared brother. Your brother is scared. You help to shoo the cat. Shoo, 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 shoo. It's brave. Berani. Sesuaikan. Saya tidak benar kawan usik adik. You cannot let anyone bully your brother and sister. So berani. You are brave brother and sister. Saya berani jawab soalan guru. Bila cikgu tanya soalan, kamu mesti datang depan and jawab. So when teacher Syam ask you question, are you brave enough to come in front to answer or you scared? You, I don't know to answer. So you must be brave. Sesuaikan. Saya berani berlakon. Ini pun bila kita hendak buat lakonan, we want to do some drama, we want to do some song time, we want to do rhyme times. You must be brave to come and do. Like this. Okay, swipe. Okay, children. Kamu akan melaksanakan tugasan dengan betul. Bye-bye.